sudahlah tidak memakai helmet. Selepas itu sibuk memotong di sebelah kiri, biarpun kereta di hadapannya telah memberikan signal lebih awal untuk belok ke kiri. Bertambah aneh, apabila pemandu kereta pula yang kena marah kerana menggunakan signal untuk memasuki simpang. Stop! Astaghfirullahaladzim. Awak cik! Apa ni kak? Bagi signal ni kak? Saya bagi signal, saya dah masuk! Ya, saya tak nampak kak. Saya dah di jalan dah tadi kak. Saya! Ayuh, kak, eh. Eh, akak bagi signal eh! Mari ya kak. Kak tu sekejap eh. Astaghfirullahaladzim.